Hai korang, jom kita buat orange sour cream cake. First step, korang kena potong buah orange nipis-nipis. Make sure korang guna pisau yang tajam tau. Then, korang parut kulit limau daripada sebiji buah orange. And jangan lupa tau, peras sedikit jus limau tu. Now kita nak start buat kek. And then ini adalah bahan-bahan yang Kak Di guna untuk kita nak buat kek ni. Kita ada tepung naik sendiri, butter, orange, esen vanila, telur, sunquick and then sour cream. First step, korang kena pukul butter dengan castor sugar. Make sure butter tu lembut tau. And then masukkan esen vanila. Okey, untuk step ni korang kena betul-betul pukul 3 barang ni sehingga dia betul-betul gebu. Anggaran masa 7 ke 8 minit. Step ni adalah step yang paling penting untuk kita nak dapatkan kegebuan kek kita. Make sure korang pukul hingga pucat tau. Okey, bila kita dah tengok adunan kita dah pucat, okey, dah creamy, so kita boleh slowkan mixer and then kita masukkan telur one by one. And kita masukkan air and parutan orange tadi. Jangan lupa sunquick. Last step, korang boleh selang-selikan tepung naik sendiri dengan sour cream tadi. Make sure korang masukkan tepung dan akhirkan dengan tepung juga. Pukul sebati tapi jangan lama tau. Lepas tu, korang boleh stopkan mixer sekejap, bersihkan mana yang tak rata. Okay. Then, korang boleh pukul balik sekejap je dalam 10 saat. Low speed tau. Sekarang kita akan prepare loyang. Loyang saiz 9. Okey, kita spraykan guna canola oil. Spray tepi and spray tengah. Lepas tu kita koyakkan sikit parchment paper. Kita letak dekat tengah je. Lepas tu kita boleh letakkan adunan kita tadi. Lepas tu kita ratakan adunan kita ni. Bila dah rata, bolehlah kita susunkan orange yang kita dah potong nipis tadi. Susun ikut kreativiti masing-masing. Okey, kek kita dah ready untuk kita bakar. Untuk nak bakar kek ni, kita perlukan suhu 160 darjah Celsius selama 45 minit sehingga 1 jam. So, kek kita dah ready. Selamat mencuba!